Bagi pelaksanaan projek Jalan Luar Bandar GLB di Negeri Sarawak, sebanyak 64 projek telah diluluskan dan akan dilaksanakan di Negeri Sarawak di bawah Rancangan Malaysia ke-11 RMK-11. Daripada jumlah tersebut, sebanyak 39 projek sedang dalam peringkat perlantikan perunding dan reka bentuk. 3 projek sedang dalam peringkat perolehan, 9 projek dalam pembinaan dan 13 projek telah siap sepenuhnya. Untuk makluman yang berhormat, pihak kementerian juga telah meluluskan pelaksanaan 4 projek jalan perhubungan desa JPD berjumlah RM1.57 juta di Parlimen Kota Semerahan bagi tahun 2020. Setakat Oktober 2020, 2 daripada projek tersebut telah siap sepenuhnya, manakala 2 lagi projek sedang di peringkat pelaksanaan. Bagi program amenity sosial PAMS pula, sebanyak 3 projek berjumlah RM1.25 juta telah diluluskan di Parlimen Kota Semerahan bagi tahun 2020. Setakat 25 Oktober 2020, 1 daripada projek tersebut telah siap sepenuhnya, manakala 2 lagi projek sedang di peringkat pelaksanaan. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Timbalan Menteri.